Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa aktiviti hari ini? Sempena PKP, pasca puasa di rumah saja. Gelap. Insyaallah boleh share lagi. Hari ini kita akan baca satu kitab Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah karangan Imam Tirmizi. Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah. Nampakkah? Nampak. Gelap kan? Apa? Oke, kita terang sedikit. Oke, kasih share supaya ramai yang boleh dapat manfaat daripada kita punya program ini. Ini untuk santai-santai saja ya, bukannya ceramah, bukannya pengajian, tapi perkongsian saja. Perkongsian kitab Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah. Kitab ini dia menulis secara detail tentang kepribadian Nabi SAW. Oke, yang pertama kita mula baca. Saya akan baca saja ya, tiada penerangan yang secara detail. Sebab saya bukan ustadz. Saya akan kongsi dan baca apa yang ada dalam kitab saja. Semoga kita semua dapat manfaat lah daripada perkongsian. Jadi kasih share. Ini bukannya untuk jual barang Kalau jual barang mau ramai-ramai. Kalau untuk perkongsian agama ini insyaallah beberapa orang ada pun kita akan mulakan insyaallah. Sebab saya janji 4:30. Ada berapa menit lagi untuk bermula insyaallah. Jadi puasa apa dibuat di rumah, tidak kerja. Masa beginilah kita mau gunakan masa kita untuk sama keluarga. Gunakan untuk manfaat kehidupan akhirat kita. Boleh zikir banyak-banyak, baca Quran banyak-banyak, kan? Baca hadis dan sebagainya, kan? Ini sebagai, walaupun kita nampak macam mudarat ataupun kesusahan pada kita, tapi sebenarnya Allah SWT memberi kita peluang, kan? Untuk kita mendekatkan diri, mengabdikan diri kepadanya. Lebih banyak masa kita. Kalau kita kerja mungkin masa kita limit, terlalu terhad masa kita, kan? Tapi dibagi cuti, maksudnya masa kita lagi banyak benda kita boleh buat, lagi banyak manfaat yang orang lain boleh dapat sepatutnya daripada kita. Jadi saya jangan heran masih pakai baju hospital lagi. Alhamdulillah, saya disahkan positif COVID-19 pada 13 bulan April hari itu. Alhamdulillah 13 hari di dalam ward, treatment lah, maksudnya makan obat dan sebagainya. Alhamdulillah tadi sudah dikeluarkan, maksudnya dikeluarkan daripada ward lah, dan disahkan sudah negatif. Sekarang dipindahkan di pusat kuarantin dekat college jururawat di Tawau ya. Di sini pun akan dipantau lah, akan melalui 2 kali saringan lagi. Sekiranya dua negatif, insyaallah boleh balik ke rumah. Jadi yang disuruh duduk rumah, jangan jalan-jalan, Bandung.
Jangan kopi memancing Bandun. Jadi kalau macam tiada apa-apa yang mendesak, bagus kita duduk ke rumah lah. Asal kita tidak tahu ini pandemik punya virus, di mana kita akan dapat dan dari mana kita akan dapat. Jadi kita berhati-hati saja kan, insyaallah. Insyaallah kita boleh mulakan kita punya perkongsian kitab Syama'il Muhammadiyah. Jadi saya akan baca direct saja. Boleh dengar ke tuan? Ada yang boleh komen kah? Dengar kah suara saya? Coba komen dulu. Kalau dengar baru kita kasih mula. Ada yang boleh komen dengar kah tidak? Dengar kah? Dengar Oke. Insyaallah. Jadi kita mula baca Bismillahirrahmanirrahim. Hadis pertama, Anas bin Malik berkata, saya tidak akan baca mantan dia, nanti takut salah, mantan Arab tuh. Jadi saya baca dia punya Melayu saja. Rasulullah SAW bukanlah orang yang terlalu tinggi, namun bukan juga terlalu pendek. Kulitnya tidak putih pucat, juga tidak sawo matang. Rambutnya ikal, tidak terlalu keriting, dan tidak juga lurus. Beliau diutus oleh Allah menjadi Rasul pada usia 40 tahun. Beliau menetap di Mekah sebagai Rasul selama 10 tahun dan di Madinah juga selama 10 tahun. Beliau diwafatkan oleh Allah SWT dalam usia 60 tahun. Dalam keadaan tidak sampai 20 helai uban yang terdapat di kepala dan janggutnya. Ini menceritakan kepribadian Nabi SAW. Diriwayatkan oleh Bukhari, Muslim dan Tirmizi. Keterangan hadis ini bertaraf sahih, dilaporkan oleh Abu Raja Qutaibah bin Sa'id daripada Malik bin Anas, daripada Rabi'ah bin Abu Abdurrahman yang bersumber daripada Anas bin Malik. Biodata. Anas bin Malik adalah Abu Hamzah Anas bin Malik Al-Anshari An-Najari Al-Khazraji. Beliau berkhidmat kepada Rasulullah SAW 10 tahun. Beliau adalah sahabat Rasulullah di Basrah yang paling akhir meninggal dunia, yaitu pada tahun 93 Hijrah. Itu hadis pertamalah mengenai Nabi SAW. Kemudian kita teruskan baca hadis kedua. Mungkin dalam masa 15 menit ini kita boleh kongsikan dan membaca dalam 3 ataupun 4 hadis lah. InsyaAllah kalau ada kelapangan kita akan buat hari-hari lah, jam 4:30 ambil beberapa hadis untuk perkongsian sama-sama. Hadis kedua, Anas bin Malik berkata, Rasulullah SAW adalah seorang yang mempunyai tubuh yang sedang, tidak tinggi dan tidak rendah. Bentuk tubuhnya bagus, rambutnya tidak keriting dan tidak lurus. Warna kulit beliau coklat. Jika berjalan, pergerakannya condong ke hadapan. Direkodkan oleh Tirmizi. Keterangan hadis ini bertaraf sahih, dilaporkan oleh Humaid bin Mas'adah Al-Basri yang mendengar daripada Abdul Wahab At-Taqafi dan bersumber daripada Humaid bin Abi Humaid yang melaporkan daripada Anas bin Malik. Hadis kedua mengenai Rasulullah SAW. Jadi daripada 2 hadis yang kita dengar ni, adakah ciri-ciri kita begitu? Tidak terlalu tinggi, tidak terlalu pendek, tidak terlalu pucat kulitnya, tidak juga sawo matang, rambutnya tidak ikal, tidak juga keriting. Rambutnya ikal, tidak keriting dan tidak juga lurus. Begitu ciri-ciri kepribadian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kalau kita ada ciri-ciri itu baguslah. Kalau kita tiada, kita mau usahakan dan supaya kita punya keberkatan badan Nabi SAW, tubuh Nabi SAW itu ada pada diri kita. Kemudian kita teruskan untuk hadis yang ketiga. Al-Bara bin Azib berkata, Rasulullah SAW merupakan seorang lelaki yang bertubuh sederhana, tidak terlalu tinggi dan tidak terlalu rendah. Jarak antara kedua-dua bahunya lebar, bahunya bidang. Rambutnya yang lebat terurai ke bahu sampai ke telinganya. Apabila beliau memakai pakaian warna merah,
Aku tidak pernah melihat seorang pun yang lebih tampan daripadanya. Diriwayatkan oleh Tirmizi, Bukhari, Muslim, Abu Daud. Keterangan hadis ini bertaraf sahih, dilaporkan oleh Muhammad bin Bashar al-Abdi daripada Muhammad bin Ja'far daripada Syu'bah daripada Abu Ishaq dan bersumber daripada Al-Bara bin Azib. Biodata, Al-Bara bin Azib adalah sahabat Rasulullah SAW. Jadi daripada 3 hadis tadi kan, dapatlah kita ni. Mungkin kita boleh sambung 1 hadis lagi lah. 1 hadis, sebab dia punya hadis semua pendek-pendek saja. Kita teruskan yang hadis keempat. Al-Bara bin Azib berkata, aku tidak pernah melihat seorang yang memiliki rambut yang menyentuh sehingga bawah telinga, antara cuping telinga dan bahu. Cuping telinga dengan bahu, rambut Nabi di antaranya, dengan memakai pakaian berwarna merah yang lebih tampan daripada Rasulullah. Beliau memiliki rambut yang mencecah kedua-dua bahunya. Kedua-dua belah bahu beliau bidang. Beliau bukanlah seorang yang rendah dan bukan juga tinggi. Diriwayatkan oleh Muslim, Abu Daud, Nasai dan Tirmizi. Keterangan hadis ini bertaraf sahih, dilaporkan oleh Mahmud bin Ghailan daripada Waqi, daripada Sufyan, daripada Abu Ishaq, bersumber daripada Al-Bara bin Azib, insyaallah. Jadi itu 4 hadis lah mengenai Rasulullah SAW. Dan jadi perkongsian ini bertujuan supaya macam mana kita mengenali Nabi kita SAW. Kan hari ini orang kenal artis, orang suka pada artis, penyanyi, pelakon dan sebagainya sebab dia kenal. Dia kenal bila dia lahir, berapa umur dia, apa hobi dia. Tapi hari ini untuk kita kenal sayang kepada Rasulullah SAW, kita mau kenal dia dulu. Kan, kita mau kenal bila dia lahir, apa dia makan, macam mana peribadian dia. Dan apabila kita kenal baru datang rasa sayang kepada Nabi SAW. InsyaAllah. Jadi waktu bulan puasa ini InsyaAllah kita perbanyakkan amal kita sama-sama. Apabila kita beramal amalan sunat, dia akan dapat pahala amalan wajib. Kemudian apabila kita buat amalan wajib, Allah akan bagi 10 kali ganda kebaikan. Jadi insyaallah begitulah perkongsian sedikit untuk hari ini. Oh, ada Ustadz di sini, Ustadz Faizal Jahari. Ustadz, tabik dulu Ustadz. Ini perkongsian bacaan kitab Asyama'il Muhammadiyah. Bukannya ulas, tapi kita baca saja untuk perkongsian. Mungkin Ustadz ada situ tenang memerhati itu. Jadi insyaallah semoga perkongsian kita hari ini dapat manfaat semua insyaallah. Insyaallah kalau tidak apa-apa halangan, setiap hari kita buat 4,5 begitu, kita ambil masa 15 menit untuk baca ini perkongsian. Saya tidak akan ulas apa-apa, saya bukan Ustadz. Saya cuma akan membaca mengikut apa yang ditulis di sinilah. Ini kitab karangan Imam Tirmizi rahmatullah alaih. Insyaallah. Assalamualaikum.